Okey, Assalamualaikum. Untuk minggu ni aku nak buat video tentang cat engine bay. Aku nak tukar color engine bay kereta aku. Tapi sebelum tu aku nak minta jasa semua untuk tekan button subscribe dekat channel aku. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Okey, video kali ni aku cat engine bay. Aku tak angkat enjin. Aku cuma ambil wire yang daripada tepi belah kiri dan kanan dan letaknya di tengah-tengah. So, wire-wire yang kat tengah tu semua aku balut. Pastikan bahagian yang kita tak mecat tu kita tutup dengan surat khabar dengan kemas. Untuk part balut ni memang lambat sikit lah sebab kita nak pastikan permukaan yang kita nak cat tu tak terkena pada bahagian lain. Okey, dekat sini kita dah start spray dengan menggunakan color hitam.
Okey, aku dah siap spray color hitam. So, sekali lagi aku akan spray color silver. Dan color Encik B yang akan aku gunakan adalah Candy Purple. Kita tarik cat. Biar tu. Okey. Tu rekam video laju ke apa? Video biasa kan? Ha, okey. Jadi kita buat. Bola ke apa dia ni? Tu makan cat. Nah, akhirnya. Tu ni.